Assalamualaikum semua. Hai, jumpa lagi di channel YouTube saya, Umi Rupiah Channel. Kakak semua apa khabar hari ini? Sehat ke? Saya doakan semua kakak semua dah keadaan sehat dan dalam lindung Allah hendaknya. Okey kawan-kawan, hari ini saya nak bawa kawan-kawan semua, nak tunjuk kakak semua banyaknya restoran-restoran halal di Myeongdong ini. Jom ikut saya. Eh kawan-kawan, sebelum tu jangan lupa tau subscribe, like, comment dan share. Okey, jom ikut saya. Okey, depan tu Pacific Hotel. Ini pun salah satu jalan nak ke Namsan Tower. Sebelah kanan tu terus ke, boleh jalan kaki ke Namsan Tower. Dia keluar daripada exit 3. Exit 3 belok kiri. Terus ke Pacific Hotel sebelah kanan ke Namsan Tower. Tapi jalan kaki lah, rabak lah. Macam saya tadi, saya naik elevator. Senang sikit naik elevator daripada jalan kaki kat sini. Memang penat. Kita ikut kiri, sini ada Kampung Restoran. Okey, nampak tak Halal Mart? Kat depan tu Halal Mart dan Kampung Restoran. Okey, ini restoran halal. Halal. Ini restoran Indonesia. Bakso Bejo Korea. Ada ayam geprek hot, rendang sapi, gulai kambing, bakso beranak, rica-rica bebek, ayam bakar, bakso urat, iga bakar, oseng-oseng malkon, mi ayam, nasi goreng pun ada, ayam crispy. Okey, kita tak nak makan apa. Datang ke Korea, kita mesti kena makan makanan Korea. Okey kawan-kawan, inilah dia restoran kampungku yang saya nak tunjuk kat kawan-kawan. Okey, sebelah sini pun ada halal juga, Cafe di Asti. Tak susah cari makanan halal di Korea ni. Nampak tak dia ada logo halal. Saya sebenarnya nak makan di restoran halal Busan Chip di Myeongdong Street Food. Saya datang ke sini cuma nak tunjuk pada kawan-kawan banyaknya restoran-restoran halal di Korea ni. Okey, jom. Okey kawan-kawan, sekarang saya dah tiba di Myeongdong Street Food. Dan sekarang saya nak cari restoran Busan Jip. Busan Jip adalah restoran halal. Dia terletak di Myeongdong Street Food. Okey, jom kita cari. Welcome to Myeongdong. Oh, apa khabar? Khabar baik. Yeah.
Nampaknya kita masih belum jumpa lagi Busan Chip. Tapi tak apa, kita cari lagi. Rasanya dia ada di sekitar sini. Sama ada dia di lorong kanan kita atau di sebelah kiri kita. Okey, jom kita cari lagi. Pak Adidas ada sale hebat ke? Mana punya Nike? Tu lah. Dia punya line up. Ha. Okey, kita dah jumpa Busan Chip. Ha, ni restoran halal. Busan Chip. Eh. Okey. Dia ada prayer room, ada bilik musola. Okay, ini bilik musola dia. Naik atas. Dia tempat musola dia, Mas? Mm-mm. Oh, besar. Besar tempat dia. Ini chicken soup. Sana tu bukan? Musola. Tu? Tengah-tengah ni bukan. Itu pun dia juga tapi tak ada orang. Oh. Sini. Okay, jom kita masuk. Ini apa? Bimbap. Bimbap hot plate. Ini apa? Boleh ambil gambar. Ni adik ni pandai cakap Melayu. Ini abalone ramen. Abalone ramen. Saya nak rasa kimchi dulu. Kimchi pure Korea. Sedapnya. Wow. Tak sama makan kimchi kat Singapura. Masak. Sedap. Sedap lagi. Ya Allah, sedap. Sedap, memang sedap. Okey, saya nak gaul pula bim-bimbap ni. Jemput makan semua. Selalu kita tengok kat konten orang makan ni, tau hari ni kita pula makan. Macam ni kot cara digaul. Macam mana? Sedap. Adik, tu apa? Tu apa? Okay. Ada? Menu? Ada.
Okay, saya nak rasa stew. Stew. Taufa kan? Taufa stew. Soft tahu. Soft tahu. Sedap. Soft tahu. Ini tahu dia. Sedap. Sedap. Alhamdulillah sedap. Memang sedap. Kimchi sedap lah. Kimchi dia sedap, memang sedap. Memang sedap. Memang sedap. Kita makan kat Singapura rasa macam sedap. Tapi macam ni lagi sedap power. Kakak suka kimchi. Tengok. Okey, cakap Melayu sikit. Cakap Melayu sikit. Lagi cakap. Cakap Melayu. Tengok ni, yang cute ni. Okey, ni kimchi. Kita boleh minta tambah lagi. Sedap sangat kimchi dia. Okey kawan-kawan, kami dah tiba hotel. Dah penat seharian berjalan, dah makan. Sekarang kita nak rehat dulu, dah siap-siap. Lepas tu malam nanti kita nak keluar lagi. Okey kawan-kawan semua, terima kasih kerana telah menonton video saya dengan tamat. Semoga kita bertemu lagi di video-video saya seterusnya. Terima kasih buat kawan-kawan semua. Kita jumpa lagi. Assalamualaikum. Bye.